Dan ini pula bahaya menanti jika masih engkar dan menggunakan jambatan gantung Kampung Nelayan Tengah di Sibugau Besar, Sandakan, Sabah. Ya, selepas tular laluan pejalan kaki itu membahayakan penggunanya, arahan penutupan sementara dikeluarkan. Atas faktor keselamatan juga, laluan ditutup berkuat kuasa Rabu lalu sehingga kerja-kerja pembaikannya selesai. Kenyataan Majlis Perbandaran Sandakan berkata kerajaan tidak bertanggungjawab terhadap perkara yang tidak diingini berlaku sekiranya ada pihak yang mengingkari larangan. Isu jambatan gantung berkenaan tular di laman sosial apabila foto pelajar sedang meniti jambatan berkenaan untuk ke sekolah baru-baru ini. Jambatan gantung sepanjang kira-kira 150 meter ini merupakan penghubung dan laluan alternatif penduduk di tiga kampung.